Alil yang berhormat, mesyuarat kedua penggal ketiga Parlimen ke-15 bersidang mulai hari ini iaitu 24 Jun 24 hingga 18 Julai 2024 selama 15 hari. Urusan-urusan yang akan dibahas dan dipertimbangkan dalam mesyuarat ini ialah rang undang-undang serta usul-usul. Seperti kita semua sedia maklum, Yang Berhormat Senator Datuk Mutang Tagal yang di-Pertua Dewan Negara telah meninggal dunia pada pagi Jumaat 10 Mei 2024. Mendiang juga merupakan mantan ahli Dewan Rakyat bagi kawasan Bukit Mas pada tahun 1982 hingga 1990. Mendiang merupakan seorang pemimpin yang komited dalam usaha mereformasi institusi Parlimen Malaysia dan amat prihatin akan kebajikan rakyat Malaysia. Kita turut kehilangan seorang lagi tokoh politik iaitu Tan Sri Joseph Kurup yang telah meninggal dunia pada Rabu 17 April 2024. Mendiang merupakan mantan ahli Dewan Rakyat bagi kawasan Persiangan dan pernah menjadi anggota Pertakban Persekutuan di beberapa kementerian. Mendiang adalah bapa kepada YB Persiangan sekarang. Saya bagi pihak ahli Dewan ini dan pihak Parlimen seluruhnya ingin merangkamkan ucapan takziah kepada seluruh ahli keluarga mendiang Yang Berhormat Senator Mutang Tagal dan Tan Sri Joseph Kurup. Saya mengharapkan seluruh ahli keluarga kedua-dua mendiang terus tabah dalam menghadapi situasi ini. Kepada semua ahli Dewan, marilah kita berdiri dan bertafakur bagi memberikan penghormatan kepada dua-dua mendiang yang telah banyak berjasa kepada negara tercinta ini. Terima kasih. Oleh Yang Berhormat, saya ingin membawa perhatian kepada Yang Berhormat, perhatian bahawa Yang Amat Berhormat pada Menteri, selaku Ketua Majlis telah bersetuju supaya takwim mesyuarat penggal ketiga, supaya takwim mesyuarat ketiga penggal ketiga pilihan ke-15 Dewan Rakyat diubah kepada suatu tarikh baru iaitu mulai 14 Oktober 2024 hingga 12 Disember 2024 selama 35 hari selaras dengan peraturan mesyuarat 11-2. Peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Notis mengenai perubahan tersebut dihantar kepada semua ahli Yang Berhormat pada Jumaat 14 Jun 2024. Saya ingin memaklumkan bahawa salinan jadual kementerian menjawab semasa sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan bagi mesyuarat ini telah diletakkan di atas meja ahli Yang Berhormat. Saya ingin mengingatkan Ahli Yang Berhormat untuk mematuhi masa yang ditetapkan semasa pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan sama ada Ahli Dewan Rakyat, baik yang bertanya dan anggota pentadbiran yang menjawab. Pematuhan ini adalah penting bagi membolehkan lebih banyak pertanyaan dapat dijawab di Dewan Yang Mulia ini. Sebab itu saya minta Ahli Yang Berhormat sila patuh waktu. Banyak saya dapat komplain daripada Yang Berhormat, kita tak dapat memperbanyakkan soalan-soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat sebelum ini. Jadi saya tidak akan membenarkan rembang-rembang, pusing-pusing, terus jawab kepada jawapan yang diminta.